يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sadaqallahul Azim. Yang saya kasihi lagi saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan, para peserta program kursus kuliah online kita. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kasih dan sayang daripada Allah, kita masih lagi diberi kesempatan waktu untuk kita dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita ini, dan mudah-mudahan kehidupan kita ini senantiasa kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana hakikatnya kita semua adalah warga akhirat, kita bukan warga dunia. Jadi keberadaan kita di dunia adalah untuk membina akhirat kita. Jadi bila kita masih lagi hidup, bermakna Allah masih lagi beri kita peluang untuk kita memperkemaskan persiapan dan pembekalan kita. Jadi dengan semangat itu, insya-Allah kita teruskan siri program kita ini, dan marilah kita mulakan dengan membaca suratul Fatihah dan kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, mereka-mereka yang meneruki sahabat ke hari kiamat, tidak ketinggalan kepada kedua ibu dan ayah kita, guru-guru kita, para pemimpin, para pimpinan, para ulama kita, seterusnya kepada umat Islam yang lain, waimah yang masih hidup maupun yang telah mati. Khusus kepada pengarang kitab kita ni, iaitu Hadrat Syekh Al-Syahid Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan ilmu beliau melalui kitab beliau yang kita jadikan sumber rujukan untuk kuliah kita ini, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ni kita bersiaran daripada Desa Pinggiran Putra. Malam ni saya mengajar di Surau Al-Ikhwan, Desa Pinggiran Putra. InsyaAllah mungkin ada dengar suara jemaah yang masih berbual di sebelah ni. Tapi masih lagi boleh dengar ya apa yang saya cakap, atau ada gangguan? Ganggu tak suara mereka? Boleh ya? Boleh Ustaz, boleh dengar. Boleh ya? Baiklah, kita berada pada muka surat 31 ya. Dan kita masih lagi berbicara tentang akibat daripada bahaya ini ya. Jadi kalau kita lihat pada pertemuan kita yang lalu, kita telah melihat bahawa apa yang berlaku di kalangan umat Islam ini adalah merupakan satu perkara yang mana semuanya berpunca daripada hati, berpunca daripada yang dalam. Hati yang terperangkap dengan cinta dunia, hubub dunia kan, sehingga akhirnya timbul berbagai bentuk penyakit dan mengakibatkan berbagai kesan kepada umat Islam. Jadi insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita pada malam ni. Baik, sesungguhnya perkara tersebut ialah salah faham yang luar biasa lagi menyedihkan. Baik, kalau kita lihat, saya sampai di situ kan, insya-Allah saya tanda di situ ni. Baik, sesungguhnya perkara tersebut ialah salah faham yang luar biasa lagi menyedihkan. Puncanya adalah seperti yang saya katakan kepada anda, iaitu kekacauan pemikiran mengenai perbezaan asas yang besar antara Islam dan aliran-aliran pemikiran yang lain. Sebab itu kita lihat berlaku pertemuan antara kefahaman ya, di dalam minda dan hati umat ini sendiri ya, di mana kita lihat
Sebab itu Allah SWT dalam surah Al-Baqarah dan dalam surah Al-Fatihah ingatkan kita, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, kita lihat di situ apa artinya ihdina, tunjukilah kami as-sirat, jalan al-mustaqim, yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepada mereka. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang yang engkau murkai, waladdallin, dan bukan jalan orang-orang yang engkau telah sesatkan. Jadi hari ini kita lihat, kita umat Islam terperangkap dengan aliran pemikiran yang mana Allah murkai dan sesatkan. Siapakah orang yang Allah murkai? Iaitu golongan Yahudi, dan yang sesat adalah Nasrani. Sebab itu Allah pesan, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tamillatahum. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasara ini, mereka tak akan reda kepada kamu sehinggalah kamu mengikut millah. Millah ni bermakna cara hidup mereka, cara mereka menjalani kehidupan, cara mereka berfikir. Sebab itu mereka ni, orang Yahudi, orang Nasara ni, mereka amat berpuas hati sebenarnya. Walaupun kita mungkin tak ikut agama mereka, tapi yang mereka usahakan adalah kita ubah cara hidup kita, ubah cara kita berfikir, ubah cara kita menjalani kehidupan ini. Sebab itu hari ini kita lihat kita terperangkap dengan pertembungan antara kita, sebab bila ramai di kalangan umat ini terperangkap dengan fahaman-fahaman yang didominasi oleh fahaman-fahaman yang tadi, yang orang-orang yang Allah sesat dan orang-orang yang Allah murkai ini, na'udzubillah min dzalik. Di mana kita lihat kehidupan mereka itu berorientasikan kepada kebendaan, kepentingan individu, kepentingan peribadi, hubbu dunia, cinta dunia dan sebagainya. Sebab itu kita kena lihat bagaimana untuk betulkan keadaan umat ini. Kita kena balik kepada yang pertama. Ihdina, tunjukilah kami as-sirat, jalan al-mustaqim, orang-orang yang Allah telah beri petunjuk itu, yang terberi nikmat tadi. Siapakah mereka? Dalam Quran Allah tegaskan ada 4 golongan. Pertama, minan nabiyyin. Kedua, wasiddiqin. Ketiga, wasyuhada. Yang keempat, wassalihin. Jadi maknanya apa saja latar belakang gerak kerja kita, sama ada individu, persatuan, pertubuhan, ya, kita perlu jadikan mereka ni sebagai role model. Pertama siapa? Minan nabiyyin, iaitu para anbiya. Kemudian yang kedua siapa? Minan nabiyyin wasiddiqin, itu mereka-mereka yang siddiqin, orang-orang yang benar. Siapakah orang yang ketua kepada orang-orang siddiqin ni? Abu Bakar As-Siddiq lah, maknanya orang-orang yang sentiasa meletakkan keyakinan mereka, sentiasa membenarkan Islam dan juga apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW. Dan mereka sanggup melakukan berbagai bentuk pengorbanan untuk memastikan perkara itu dijaga dengan baik. Kemudian kita lihat minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Itu mereka-mereka yang telah mengorbankan bukan hanya diri, harta, masa, bahkan nyawa mereka sehingga mereka syahid akan maksud agama Allah ini. Dan yang terakhir, orang-orang yang saleh. Jadi sebenarnya apabila kita berada pada asas ini, apa saja yang kita buat, tetapi role model kita jelas, iaitu anbiya, siddiqin, syuhada dan salihin ini, insya-Allah kita akan berada pada titik-titik temu, insya-Allah. Tetapi kalau kita tidak jadikan mereka asas, maka yang akan berlaku, kita akan terpengaruh dengan fahaman yang sesat, lagi menyesatkan, dan pahaman-pahaman orang yang Allah murkai. Itu orang Yahudi dan orang Nasara. Na'udzubillah min dzalik. Kita lihat dulu. Baik, sesungguhnya perkara tersebut ialah salah faham yang luar biasa lagi menyedihkan. Okey. Puncanya adalah seperti yang saya katakan kepada anda, iaitu kekacauan pemikiran mengenai perbezaan asas yang besar antara Islam dan aliran pemikiran-pemikiran yang lain. Jadi asas Islam ni kita lihat role modelnya jelas. Apa yang kita perjuangkan selari dan selar dengan apa yang diusahakan oleh anbiya, oleh siddiqin, oleh syuhada dan salihin. Kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan, ya, 4 group of people yang kita digalakkan untuk jadikan sebagai acuan role model kita. Kita lihat secara asas kesemua mereka fokusnya ada 2.
Pertama, mereka amat memberati hablu minallah. Apa saja mereka buat atas maksud untuk mendapat reda Allah. Dan tidak ada apa-apa kepentingan, tidak ada apa-apa tujuan, tidak ada apa-apa hidden agenda. Perjuangan mereka, usaha mereka pertama adalah untuk mendapat reda Allah. Jadi asasnya adalah ubudiyah, ketundukan mereka kepada Allah. Dan yang kedua adalah hablu minan nas, iaitu hubungan dengan manusia. Jadi kalau hubungan dengan Allah pasalnya adalah ibadah, dan hubungan dengan manusia apa yang mereka buat adalah atas maksud dakwah dan tarbiyah. Sebab itu kita lihat para anbiya, para siddiqin, para syuhada, para salihin, kita lihat mereka amat fokus dalam perkara ini. Semua mereka kita lihat memberi fokus yang begitu hebat kepada dakwah dan tarbiyah di samping ibadah tadi. Kita para anbiya. Mengapa Allah hantar para anbiya ke muka bumi ini? Atas maksud untuk menyeru, mengajak manusia kepada beriman kepada Allah. Juga kita lihat para siddiqin. Contoh kita lihat Abu Bakar radhiyallahu anhu yang mendapat gelar As-Siddiq itu. Apabila Nabi dan Abu Bakar terperangkap, kan? Terperangkap dalam Gua Sur. Bila mereka nak berhijrah, mereka singgah di Gua Sur, kan? Dan pada masa itu kita lihat orang-orang musyrikin Mekah sudah berada di luar pintu Gua Sur. Abu Bakar begitu takut sebenarnya masa itu, kan? So Nabi telah ingatkan Abu Bakar. Apa kata Nabi? La tahzan innallah ma'ana. Jangan risau, jangan takut, kan? Innallah ma'ana. Sesungguhnya Allah bersama dengan kita. Tapi sebaliknya masa Nabi Musa, ya, Nabi Musa dengan pengikutnya pula. Sewaktu mereka terperangkap di tengah-tengah antara Firaun dan tentera yang mengejar Musa dan Bani Israel tadi, kaum Nabi Musa, dan di depan pula mereka tak boleh jalan lagi dah sebab ada laut. Jadi masa tu orang-orang Israel, Bani Israel telah protes Nabi Musa. Bagaimana ni Musa? Dulu kami tak ikut kamu, kami hidup dengan aman. Sekarang macam mana ni? Depan kalau kita jalan terus mati kita, lemas dalam air. Kalau tunggu tentera-tentera makin mereka dekat, mati kita ni. So apa kata Nabi Musa? Kata Nabi Musa, innallah ma'ani. Sesungguhnya Allah bersama dengan aku. Jadi kalau kita apa membedakan mengapa Nabi Muhammad tadi dalam Gua Sur Nabi kata innallah ma'ana. Sesungguhnya Allah bersama kita. Tapi Nabi Musa dengan umat tadi dia berkata innallah ma'ani, Allah bersama aku. Kata ulama, apa yang membedakan ini? Kerana umat-umat terdahulu mereka hanya perlu menerima ajaran Nabi mereka sahaja. Maknanya mereka terima ajaran Nabi, beriman dengannya dan menjadi abid. Itu saja. Beribadat, bertakwa kepada Allah. Tetapi umat Nabi Muhammad, umat akhir ini, mereka bukan hanya umat abid, tapi mereka juga adalah umat da'i. Mereka juga bertanggungjawab untuk sambung apa yang Nabi buat. Sebab itu kita lihat para sahabat diberi faham oleh Nabi SAW. Nabi tak sampai ke Afrika, Nabi tak sampai ke China, ke India. Tapi kita lihat Islam telah sampai ke hujung-hujung dunia. Mengapa? Kerana para sahabat telah difahamkan tentang peranan mereka sebagai umat Nabi. Dan mereka telah bergerak membawa mission dakwah menyambung fikir Nabi Muhammad SAW. Jadi para siddiqin adalah mereka yang memperjuangkan gerak kerja Nabi, menyambung fikir risalah Nabi. Juga syuhada, para syuhada yang berjuang sampai syahid itu. Kita lihat bila mereka keluar untuk menyampaikan Islam, pertama mereka perlu dakwah dahulu. Dakwah dahulu. Setelah dakwah tak diterima dan mereka melakukan berbagai perkara yang boleh membahayakan, maka di situlah baru diharuskan untuk berperang, untuk menahan ataupun untuk menjaga, untuk mempertahankan diri. Tapi peringkat pertama bukan terus perang. Mereka kena dakwah dahulu, sampaikan dengan penuh kasih sayang tentang kebenaran Islam, tentang betulnya Islam, benarnya Islam, tentang Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Rasul, Islam sebagai agama yang benar. Adanya akhirat, mereka kena dakwahkan. Kemudian setelah adanya tentangan dan mereka perlu mempertahankan diri, maka di situlah baru berlakunya perang. Jadi maksudnya syuhada juga matlamat mereka adalah bukan hanya ubudiyah dan juga dakwah. Kemudian tadi pertama tadi siapa? Pertama anbiya, kedua
Siddiqin, ketiga syuhada, dan keempat adalah salihin, orang-orang yang saleh. So kita tak akan sampai ke makam kesalehan, ke makam ketakwaan kalau kita hanya sibuk untuk memastikan diri kita saja selamat daripada azab Allah. Kita juga kena fikir bagaimana orang lain juga boleh selamat. Sebab itu dalam surah yang paling pendek tuan-tuan, surah Wal Asr, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa semua manusia rugi kecuali orang yang beriman. Beriman masih rugi kalau tidak beramal saleh, kan? Beriman, beramal saleh masih rugi kalau tidak watawasau bil haqq. Inilah dakwah, kan? Pesan-pesan, ingat mengingat, ajak mengajak, tuan-tuan, dengan kasih sayang. Kemudian masih rugi kalau tidak watawasau bis sabr. Mana kena lakukan dengan penuh kesabaran. Jadi inilah kita lihat sebenarnya yang patut menjadi asas dalam gerak kerja kita secara individu ke, secara jemaah ke, atau nama apa-apa perkumpulan pun, perlulah kita lihat inilah asasnya, iaitu dakwah dan tarbiyah di samping ubudiyah, ketaatan kita, ketundukan kita kepada Allah. Jadi apa yang kita buat untuk memperkasakan hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia tadi. Subhanallah. Baik, kita teruskan. Jadi puncanya adalah seperti yang saya katakan kepada anda, iaitu kekacauan pemikiran, perbezaan asas yang besar antara Islam dan aliran pemikiran yang lain. Kan? Aliran yang lain tadi hanyalah kita lihat dia punya asas untuk dunia, cinta dunia, untuk kepentingan peribadi. Seperti Islam, asasnya adalah dakwah dan ubudiyah. Baik, oleh sebab kekacauan ini, mereka berpaling daripada melawan hawa nafsu dan membiarkan nafsu tersebut bersama kemahuan dan perkara yang diinginkan. Sebab apa? Bila mereka terperangkap dalam keadaan fahaman-fahaman yang salah tadi, dan mereka akhirnya terperangkap dengan tipu daya nafsu. Sebab nafsu ni kita lihat dia suka kepada perkara-perkara yang sedemikian. Sebab itu kita lihat tuan-tuan dan puan ya, kita sekarang ni berada dalam bulan Rajab, insya-Allah lepas ni bulan Syaban, kemudian kita akan masuk Ramadan. So bulan Rajab dan Syaban ni adalah bulan di mana bulan persiapan untuk menyambut Ramadan. Jadi dalam bulan Rajab dan Syaban ni kita lihat antara persiapan yang Nabi buat, yang sangat-sangat kita digalakkan memperbanyakkan puasa sebenarnya. Sebab itu kita lihat mengapa puasa ni, apa pentingnya puasa ni. Sebab itu kita, tuan-tuan dan puan-puan, apabila Allah menjadikan manusia ni, Allah telah jadikan 3 elemen yang utama dulu. Pertama, Allah jadikan akal. Kedua, Allah jadikan roh. Ketiga, Allah jadikan nafsu. Kemudian Allah tanya kepada tiga-tiga perkara ini, tiga-tiga elemen ini dengan satu soalan, iaitu man ana wa man anta. Siapa aku, siapa engkau. Dia boleh tanya pada akal, man ana wa man anta, akal menjawab anta Rabb ana engkau Tuhan, aku hamba. Dia tanya pada roh, man ana wa man anta, siapa aku, siapa engkau. Roh pun jawab anta Rabb, engkau Tuhan, ana aku hamba. Tapi dia tanya pada nafsu, tuan-tuan ya, bertanya pada nafsu, man ana wa man anta, nafsu jawab anta ana. Engkau, aku. Ini nafsu, tuan-tuan. Dan nafsu ini Allah letakkan, Allah arah malaikat untuk letakkan di dasar lautan 1000 tahun. Dan ditanya, man ana wa man anta, siapa aku, siapa engkau, maka nafsu masih kata anta ana. Engkau, aku. Dan nafsu ini diletakkan dalam api neraka 1000 tahun. Kemudian ditanya man ana wa man anta, masih lagi nafsu kata anta ana. Engkau, aku. Kemudian nafsu ini dipuasakan. Nafsu ini dipuasakan 1000 tahun. Dan ditanya man ana wa man anta, siapa aku, siapa engkau, barulah nafsu telah menjawab antara ana, engkau Tuhan, aku hamba. Sebab itu tuan-tuan dan puan, nafsu ni kita tak boleh buang. Nafsu tak boleh buang, tapi nafsu kita kena tarbiyah.
nafsu kita kena didik. Tuan-tuan ya, nafsu kita kena urus. Jadi bagaimanakah untuk mendidik nafsu? Sebab itu kita lihat dalam 1 tahun ada 1 bulan, di mana dalam bulan itu kita dididik untuk mentarbiah nafsu. Dengan apa tuan-tuan? Dengan puasa. Sebab itu, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi apabila nafsu itu dididik dengan puasa, akhirnya insya-Allah di hujung tuan-tuan ya, kita akan menjadi orang yang bertakwa. Sebab itu kita setelah kita berpuasa, kita sambut hari raya Aidilfitri. Kerana berjaya kita mengembalikan kita punya nafsu kepada fitrah, iaitu untuk meyakini dan beriman dan pasrah kepada Allah sebagai Tuhan. Jadi kendala kita hari ini, masalah yang timbul apabila kita didominasi oleh nafsu yang tak dididik, yang tak ditarbiah untuk mentaati Allah. Sebab itu kita lihat ini yang berlaku hari ini apabila nafsu yang dominan. Tuan-tuan ya, nafsu yang mendominasi, nafsu yang jahat dan nafsu suk, nafsu amarah dan sebagainya. Apabila dunia yang menjadi asas, maka nafsu yang jahat ini akan subur. Sebab itu kita lihat apabila kita nak betulkan balik keadaan umat ini, kita kena betulkan, didiklah nafsu ini di samping kita bentuk hati kita. Subhanallah. Dan kita teruskan, minta maaf tuan-tuan, memang ada sikit gangguan cakap ni, tapi insya-Allah saya teruskan. Baik. Oleh sebab kekacauan ini, mereka berpaling daripada melawan hawa nafsu. Mereka tak fokus untuk didik hawa nafsu dan membiarkan nafsu tersebut bersama kemahuan dan perkara yang diingini. Jadi yang mana nafsu tadi dibiarkan, akhirnya yang mendominasi tentang kehidupannya, pemikirannya, gerak tindaknya, akhirnya lebih kepada hal-hal yang bersifat dunia. Subhanallah, yang bersifat kepentingan peribadi, yang bersifat kepentingan dunianya. Ya? Bukanlah apa yang saya katakan ini bermaksud bahawa kerja-kerja Islam tidak perlu kepada perancangan dan kegiatan bersifat pergerakan. Perkara yang dia maksud hanyalah sebarang usaha dijalankan Islam, kejayaannya memerlukan kepada asas penting yang mesti ada, iaitu membaiki dan memperbetulkan hati serta mencabut kemahuan dunia daripadanya. Kita tengok ini penting ya, kita faham sama-sama. Jadi apa yang pengarah maksudkan, dia kata bukanlah apa yang saya katakan ini bermaksud bahawa kerja ke Islam ni tak perlu kepada perancangan, tak perlu kepada usaha, tak perlu kepada usaha yang jelas, perancangan strategik, bukan perlu kepada itu semua kan. Tetapi itu zahir. Tapi usaha-usaha zahir ini akan menjadi lemah, akan tidak berjaya akhirnya bila kita tak iringkan dengan persiapan yang dalam. Dengan persiapan yang dalam. Dia begini tuan-tuan, kehidupan kita ni dia macam sangkar dengan burung. Kadang-kadang kita masya-Allah sangkar tu kita beli yang mahal, dan kita letak batu permata yang indah, mungkin sangkar dibuat daripada emas dan sebagainya. Subhanallah. Tapi apalah erti sangkar yang indah yang mahal ini kalau burung dalam sangkar itu tak dijaga dengan baik? Kalau burung dalam sangkar itu tak dijaga dengan baik, tak diberi makan dengan baik, maka burung tu akhirnya akan sakit, burung tu akhirnya akan mati. Jadi dalam Islam ni dia dua perkara penting. Bukan yang zahir itu tak penting. Perancangan strategiknya, perancangan jangka pendek, jangka panjang dan sebagainya, ia perlu. Usaha-usaha zahir itu perlu, tetapi ada satu lagi elemen, iaitu elemen rohaniatnya, elemen yang dalamnya. Itu juga penting untuk kita beri perhatian. Sebab itu kata pengarang, bukanlah apa yang saya katakan ini bermaksud bahawa kerja-kerja Islam tak perlu kepada perancangan dan kegiatan bersifat pergerakan yang zahir atau strategi dan sebagainya yang saya perlu. Perkara yang dimaksudkan hanyalah yang cuba pengarang highlightkan adalah sebarang usaha di jalan Islam. Maksudnya
apa sih usaha yang kita buat atas maksud untuk mengangkat dan mertabat Islam ini. Ya. Kejayaannya memerlukan kepada asas yang penting. Apa dia tuan-tuan? Iaitu membaiki dan memperbetulkan hati. Jadi pertama adalah betulkan hati serta mencabut kemahuan dunia daripadanya. Jadi hati itu perlu dihiaskan dengan sifat-sifat mahmudah dan dikeluarkan daripada hati sifat-sifat mazmumah. Itu satu. Dan yang kedua, dalam hati perlu kita keluarkan cinta dunia. Cinta makhluk perlu kita keluar pada hati dan masukkan cinta akhirat, masukkan cinta Khalik dalam hati. Jadi bila ini tidak berlaku tuan-tuan, maka usaha zahir tadi akan membawa kepada akhirnya perpecahan, akan membawa kepada permusuhan antara kita sama kita. Masya-Allah, bila yang dalam tadi tak dibetulkan, tak diiringkan dengan baik. Masya-Allah. Ya. Baik, antara kesan daripada menggabaikan penyucian hati juga ialah pandangan yang salah. Lagi mengherankan terhadap golongan yang berusaha menjaga hati dan berusaha dengan berbagai cara yang sah menurut syariat untuk memperbaiki jiwanya. Dan yang menjadi malang pula tuan-tuan ya, apabila mereka-mereka yang berusaha untuk membetulkan hati ini, berusaha untuk memperbetulkan hati dengan berbagai usaha yang dibuat, tetapi mereka dipandang seolah salah, seolah tak betul, dipandang dengan pandangan yang negatif. Ini yang berlaku ini tuan-tuan ya. Maknanya yang satu puak dia tak nak, tapi yang lebih sedih dia tak nak. Jadi bila pandang orang lain yang berusaha ke arah itu, dipandang dengan pandangan yang negatif, dengan pandangan yang salah. Dan ini akhirnya menjadi punca kepada akhirnya perpecahan antara kita. Subhanallah. Jadi antara kesan daripada mengabaikan penyucian hati ialah pandangan yang salah. Lagi mengheran, jadi pelik pula terhadap golongan yang berusaha menjaga hati. Mereka yang ikhlas, mereka yang jujur, mereka yang berusaha untuk perjuangan mereka itu betul-betul pada track. Jadi mereka akan dilihat dengan pandangan yang salah, dengan pandangan yang mengherankan. Sebab itu kita kata Nabi satu hadis, Islam ni awalnya dagang, akhirnya pun dagang. Islam yang benar ni awalnya dagang dan akhirnya pun jadi dagang. Jadi bila orang nak mengamalkan Islam yang benar, akhirnya pun jadi pelik. Jadi macam tak betul kan? Wah, itulah sebenarnya yang betul, yang benar. Ya? Okey. Mereka ulang balik, antara kesan daripada mengabaikan punya hati ialah pandangan yang salah, lagi mengherankan terhadap golongan yang berusaha menjaga hati dan berusaha dengan berbagai cara yang sah menurut syariat untuk memperbaiki jiwanya. Jadi mereka buat berbagai usaha yang dari segi agama tak ada masalah, yang diharuskan, yang dibolehkan, tetapi mereka dilihat sebagai tak betul. Mereka dilihat sebagai tidak betul. Ramai melihat bahawa golongan seperti itu menyibukkan diri mereka dengan perkara yang tiada hasil dan faedah. Mereka pandang dengan pandangan negatif lah. Pandangan yang melihat bahawa orang-orang ini sebenarnya orang-orang yang menjaga umat ini akhirnya akan jadi jumur, jadi pasif. Umat ni hanya ingat mati je, ingat akhirat je. Mereka tak akan maju. Kalau begini cara Islam tak akan maju. Jadi dia melihat dengan pandangan-pandangan yang negatif kepada mereka-mereka yang cuba berusaha ke arah itu. Allah. Jadi ramai melihat bahawa golongan seperti itu menyibukkan diri mereka dengan perkara yang tiada hasil, tak ada manfaat dan faedah. Bahkan kadang-kadang mereka mengatakan perkara tersebut adalah bid'ah pula. Maka itu semua bid'ah. Maksud bid'ah, Nabi tak buat, kan? Nabi tak lakukan. Ini maknanya tuan-tuan, ini satu keadaan dalam dunia umat Islam kita. Mengapa kita berpecah antara kita, tuan-tuan? Sebab kita ada su'udzan antara kita, banyak bersangka buruk, banyak saling melihat kepada sisi-sisi yang negatif, kan? Yang semua salah. Akhirnya mereka rasa mereka je betul. Puak dia je betul, grup dia je betul, yang lain semua salah. Jadi kalau masing-masing semua dia fikir macam tu tuan-tuan ya, maka akhirnya kita akan terus berpecah. Jadi akhirnya kita hanya sibuk dengan titik-titik beza. Kita terlupa untuk fokus titik-titik temu antara kita.
Masya-Allah. Bahkan kadang-kadang mereka mengatakan perkara tersebut adalah bid'ah. Nampak ada orang-orang yang membuat usaha-usaha ke arah betul hati mereka ni, membagi dengan berbagai usaha, seperti kita lihat golongan-golongan kuat kaum-kaum sahabat-sahabat kita dalam golongan tasawuf sebagai contoh, mereka ada suluk, mereka ada suluk, mereka ada program-program yang sebenarnya untuk bagaimana nak betulkan hati, ada riadah, ada latihannya, dan ada puak-puak golongan-golongan pula yang membida'ahkan. Wahal usaha-usaha demikian sebenarnya sangat penting dan perlu disokong sebenarnya, usaha untuk betulkan hati, untuk bina yang dalam, kan. Dan kesesatan bukan hanya bid'ah, bahkan sesat pula yang tidak dibawa oleh agama dan mengatakan agama tak suruh macam tu. Jadi sebenarnya akhirnya kita lihat usaha-usaha untuk membetulkan dalam ni terpinggir dan tak jadi popular, dan bahkan dia musuhilah. Jadi akhirnya perkara-perkara yang dominan adalah perkara-perkara yang membawa kepada hubbud dunia tadi, cinta dunia, sibuk dengan yang zahir sehingga yang dalam terlepas pandang, kan. Sebab itu kita lihat Nabi sendiri, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sendiri kita lihat bila Nabi dilantik sebagai Rasul, kita lihat agenda pertama Nabi adalah membetulkan yang dalam. Sebab itu kita lihat 13 tahun di kota Mekah tu. 13 tahun di kota Mekah adalah usaha untuk membetulkan yang dalam. Sebab itu ayat-ayat yang turun, ayat-ayat yang turun di kota Mekah 13 tahun itu ayat-ayat untuk betulkan yang mananya ayat-ayat berkaitan dengan akidah, untuk betulkan keyakinan, belief system, iman dan sebagainya. Hari ini kita lihat ini perkara asas yang kadang-kadang kita terabai. Kita banyak fokus kepada perkara yang zahir, perancangan strategik yang itu hebat tentunya, tapi yang dalam kita rapuh, dan dalam kita tak jelas, kita tak kuat. Dan akhirnya kita terperangkap dengan berbagai bentuk masalah antara kita. Baik, sedangkan sebaliknya, mereka lah golongan yang mengetahui hak Allah ke atas mereka. Mereka dari siapa, tuan? Mereka yang membuat usaha-usaha untuk membaiki hati, untuk membetulkan yang dalam ni. Mereka itulah sebenarnya golongan yang mengetahui hak Allah ke atas mereka. Mereka ni orang yang faham sebenarnya, kan, yang Allah beri kefahaman sebenarnya tentang hak-hak Allah ke atas mereka. Lalu mereka beriltizam, menggunakan hak beriltizam untuk ya, siapa tu? Kalau minat, suaranya dengar tu, boleh tutup suaranya. Baik. Subhanallah. Sedangkan sebaliknya, mereka lah golongan yang mengetahui hak-hak Allah. Golongan-golongan yang mereka kata sesat tadi, ya. Biasa golongan-golongan ini adalah lebih kepada usaha-usaha untuk membagi hati tadi. Mereka anggap sesat tadi. Sedangkan mereka itulah, kata pengarang, yang beriltizam, menunaikan hak-hak Allah itu dan tidak menyeleweng sebenarnya. Tidak menyeleweng daripada jalan tersebut. Tidak menyeleweng. Sebenarnya dia benda yang sangat penting untuk diiringkan dengan usaha-usaha zahir ini. Masya-Allah. Segala usaha dan mujahadah mereka sebenarnya adalah ajaran Rasulullah SAW. Sebab itu kita lihat hari ini, tuan-tuan, gerakan-gerakan sufi, gerakan-gerakan tarekat, gerakan-gerakan tasawuf ini sebenarnya sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Sebab itu kita lihat apabila wujudnya usaha-usaha ini sepatutnya disokong dan didokong supaya ianya mampu untuk memperseimbangkan antara usaha zahir dan usaha yang batin. Baik. Itulah intipati dan terang Islam. Maknanya roh perjuangan Islam itu adalah yang dalam Islam. Roh perjuangan Islam. Sebab itu kita lihat apa yang kita buat di segi zahir ni, akhirnya dia ibarat macam harimau, kan? Harimau nampak gah, kan? Nampak gah, maknanya ada taringnya, kan? Ada belangnya, kan? Tetapi harimau itu mati. Jadi walaupun nampak gah, tapi bila dia mati tak ada apa-apalah. Maknanya dia tak ada bila dia mati orang tak takut sebab dia dah mati. Macam Islam ni juga. Hebat nampak luaran tapi tak ada roh. So rohnya adalah yang dalam tadi. Elemen rohania, elemen yang berkaitan dengan spiritual ini. Iman yang berkaitan dengan iman, keyakinan ini. Ini penting sebenarnya. Sebab itu kita ibaratnya macam ular yang dah tak ada bisa. Ular nampak hebat tapi dia tak ada bisa.
Orang tak takut, tak ada apa. Ini berlaku pada umat. Kita lihat umat ini umat yang hebat sebenarnya, tapi sudah hilang kehebatannya bila umat ini hanya fokus pada zahir dan abaikan yang elemen yang dalam. Abaikan elemen yang itu hati. Baik, itulah intipati dan trust Islam sebenarnya. Maknanya roh pada penyuluh Islam adalah yang dalam. Tiada kebaikan pada keislaman seseorang selama mana keislaman tersebut tidak mendidik jiwa. Tidak membuatkan hatinya diubati dan tidak mengeluarkan keinginan dunia pada hati mereka. Jadi maknanya tidak ada kebaikan pada keislaman seseorang. Sebab itu kalau kita lihat tuan-tuan, contohlah serban, jubah, janggut. Ini akhirnya akan jadi topeng. Ini hanya akan jadi sarung saja kalau dalam tak ada. Tidak ada yang dalam. Tidak ada keikhlasan, hati yang rosak, hati yang penuh dengan zulumat, hati yang berpenyakit mazmumah. Maka akhirnya serban, jubah walaupun zahir nampak hebat, tapi akhirnya dia jadi topeng saja. Jadi sarang saja, jadi sangkar saja, jadi sarung saja akhir. Sebab itu kita lihat ini tetap penting, yang zahir ini perlu kita iringkan dengan yang dalam. Itu maksudnya, masya-Allah. Jadi kita lihat tiada kebaikan daripada keislaman. Hatta itu pada diri, pada kita ada bank Islam, kita ada macam-macam Islam lah. Tapi kalau tidak ada yang dalam ini, tuan-tuan, masya-Allah. Apalah artinya gah yang terlihat pada dinding Islam yang ditutup besar, bank Islam, universiti Islam dan sebagainya. Bila orang-orang dalam bank itu, orang-orang dalam universiti itu, orang-orang dalam kampung itu tidak betul-betul Islam. Ini yang kata Hasan al-Banna, kata kamu tak akan dapat lahirkan sebuah negara Islam kalau kamu tak lahirkan individu-individu yang benar-benar Islam. Allahu Akbar. Subhanallah. Ya, tiada kebaikan pada keislaman seseorang. Apa saja kita buat gerak kerja untuk mengangkat harkat dalam Islam ni dalam berbagai peringkat diri, keluarga, masyarakat, negara, dunia Islam sekalipun, kalau hanya fokus kepada zahir saja dan kita abaikan yang dalam. Jadi tiada kebaikan pada keislaman seseorang selama mana keislaman tersebut tidak mendidik jiwa. Tiada membuatkan hatinya diubati dan tiada mengeluarkan keinginan dunia daripada hati tersebut. Sebab itu elemen dalam ini sangat penting untuk kita beri perhatian. Baik, kita sambung sikit lagi. Ya, orang yang mengkhususkan diri hanya kepada latihan penyucian jiwa sahaja sehingga dia tidak menganggap dan berasa perlu kepada amal ma'ruf nahi munkar dan keperluan membetulkan kerosakan perlu disangkal. Ini satu pula. Kata pengarang, ini juga satu lagi masalah pula. Mana ada golongan yang hanya membetulkan hati saja. Membetulkan hatinya, membetulkan kehidupannya, dalamannya, tapi dia tidak melihat pula golongan yang lain tadi. Maknanya sepatutnya mereka yang berusaha untuk betulkan diri dia ni, betulkan hati dia, betulkan dia punya iman, takwa dirinya. Bila masa yang sama, dia perlu melihat kepada orang yang lain juga. Dia tidak boleh tinggalkan begitu saja, kan? Dia tidak menganggap dan merasa perlu kepada amar ma'ruf nahi munkar. Jadi orang-orang yang di luar tadi yang terperangkap dengan kekeliruan apa yang mereka buat, mereka rasa mereka betul. So mereka yang berada pada jalan yang betul ni sepatutnya betulkan dengan dakwah, dengan kasih sayang, kan? Betulkan dengan amar ma'ruf nahi munkar, ingat mengingat, ajak mengajak. Ini peranan mereka-mereka yang berada pada jalan yang sudah betul tadi. Yang bersungguh-sungguh bina hatinya, betulkan hatinya daripada mazmumah, betul hatinya daripada cinta dunia. Tapi apa yang berlaku? Mereka tenggelam dalam dunia mereka sahaja dan mereka tidak hiraukan orang yang lain itu yang tenggelam dalam kesesatan. Mereka biarkan. Jadi ini juga satu perkara yang tak sepatutnya berlaku, yang akhirnya menjadi asbab juga kepada kelemahan kita. Ya. Baik. Ya, orang yang mengkhususkan diri hanya kepada latihan penyucian jiwa sahaja sehingga dia tidak menganggap dan berasa perlu kepada amal ma'ruf nahi munkar dan keperluan membetul kerosakan perlu disangka. Ini maknanya perlu dibetulkanlah. Maknanya kita tidak mahu pula orang yang dah betul dah ni pada track yang betul dah, tapi dia abaikan tanggungjawab untuk membetulkan mereka yang sesat itu. Ya. Perbuatan ini merupakan satu pengabaian yang besar terhadap tuntutan Allah dengan alasan mahu mencuri diri.
Jadi tidak bolehlah asal untuk muncul diri dan kita abaikan orang lain. Sebab itu kita lihat Nabi SAW bila dihantar ke muka bumi ini, kita lihat Nabi sangat jelas perkara ini. Seluruh anbiya, termasuk Nabi kita Muhammad SAW, kehadiran baginda adalah untuk bagaimana umat ini dapat dibawa, dapat diajar kepada yang hak. Kan dapat dibawa akhirnya kepada Allah, dapat menjauhkan diri daripada neraka dan boleh masuk syurga akhirnya. Nabi dah tak ada, Rasul dah tak ada. Jadi kita lah sebenarnya perlu melihat bagaimana nak bawa umat ini. Umat Nabi ada dua, satu yang dah Islam, satu yang belum Islam. Yang dah Islam lumpuh dalam taat, kan? Yang dah Islam bagus dah, tapi dia masih lagi tidak Islam nak kita kata sebenarnya. So perlu kita dekati, perlu kita bantu. Dan yang kedua, yang belum Islam. Mereka yang belum Islam juga umat Nabi. Jadi kita yang dah berada pada track yang betul, jalan yang betul, maka kita kena lihat kedua-dua kelompok ini. Sebab itu kita lihat, kalau tidak ini yang berlaku hari ini, kita masing-masing makin lama makin jauh. Makin lama makin jauh. Yang betul pun terus sibuk dengan diri dia saja, dengan buat dia saja dan tak kisahkan yang salah. Jadi ibaratnya macam kita dalam sebuah bahtera, sebuah kapal, orang di bawah kapal itu berfikir, kita ni kalau nak air, minta orang atas bagi air. Mengapa tidak kita tebuk saja lubang dekat bawah ni? Kan senang. Kalau orang atas tak tegur, apa akan berlaku? Bila mereka tebuk lubang, air akan masuk. Dan bila kapal tenggelam, bukan yang bawah saja tenggelam, yang atas pun akan tenggelam bersama. Jadi kita yang dah betul, golongan-golongan kelompok-kelompok Islam yang dah betul pada track ini, sepatutnya mereka kena melihat mereka yang tersasar, mereka yang jauh daripada jalan yang benar ini, mereka perlulah diajak dan perlu kasih sayang ke arah yang hak, yang betul, yang benar melalui amar makruf, nahi munkar, dakwah tarbiyah dengan kasih sayang tadi, insya-Allah, ya. Baik, sesungguhnya orang yang mengkhususkan diri hanya pada latihan penjagaan jiwa saja sehingga dia tidak menganggap dan merasa perlu kepada amar ma'ruf munkar dan keperluan berkesukaan pun disangka. Perbuatan ini merupakan satu pengabaian besar dari tuntutan Allah dan dengan alasan mahu menyucikan diri. Sebab tu kita lihat Allah kata kuntum khaira ummah, you are the best ummah. Kita ni umat yang terbaik, ukhrijat dizahirkan linnas, untuk menyelamatkan manusia, tuan-tuan dan puan, ya. Maka inilah sebenarnya sepatutnya menjadi titik temu antara kita. Titik temu yang sebenar adalah bagaimana kita nak sambung kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bagaimana seluruh manusia ini dapat selamat daripada azab Allah dan boleh masuk syurga Allah. Ini sepatutnya agenda besar yang perlu kita mainkan dalam berbagai spektrum gerak kerja kita, dalam berbagai jemaah, dalam berbagai jawatan kita, kelulusan kita. Sebenarnya itu adalah titik-titik beza yang mana sepatutnya kita manfaatkan ke arah titik temu, iaitu untuk bagaimana umat ini dapat diselamatkan daripada azab Allah dan boleh masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, tuan-tuan, saya kira untuk malam ni demikian. So kita mula tadi lebih kurang 9.30. So kita ada 10 minit lagi lah untuk 10.30 ni. Mungkin kalau ada apa-apa persoalan, pertanyaan, tambahan, insya-Allah kita raikan kalau ada. Ada ke? Ada yang nak tanya, nak tambah? Ada yang chat ya? Saya tengok dia chat ya. Okey. Ramai yang masih bercakap. Okey. Puan Jamilah ya. Ramai yang masih bercakap ala tak payah Islamik sangat. Tak payahlah tunjuk ustaz atau ustazah sangat. Biasa orang nampak lemah Islamik ni. Dari segi akidah macam mana? Nampak seperti tidak percaya dengan agama Islam. Okay. Ramai yang masih bercakap ala tak payah Islamik sangat. Tak payahlah tunjuk, tak payah tunjuk ustaz atau ustazah sangat. Biasa orang nampak lemah Islamik ni. Dari segi akidah macam mana? So, nampak seperti tidak percaya. Baik, dia begini, tuan-tuan ya, sebenarnya baik, kalau boleh kita tutup suara tu sikit, kita dengar suara kan. Baik, nanti kan
Tolong tutup mikrofonnya dengan suara anak. Apa lah untuk esok ni lah pula. Tolong tutup mic-nya. Okey. So, baik. Apa kata Nabi? Aslim taslam. Kan? Aslim taslam. Islamlah kamu, niscaya kamu akan selamat. Jadi, maknanya di sini, kita masing-masing perlu berusaha untuk menghayati Islam yang benar dalam kehidupan kita masing-masing. So, don't judge other people. Maknanya kita tak perlu nak tengok orang sebenarnya. Masalah kita hari ni, kita banyak melihat orang, banyak menilai orang. Sebenarnya kita perlu menilai diri kita sendirilah. Maknanya kita kena tengok diri kita. So, masing-masing kena lihat diri masing-masing. Bagaimana untuk kita mempertingkatkan iman, amal dalam diri kita ni. Bagaimana kita nak tingkatkan Islam, penghayatan Islam dalam diri kita. Jadi masing-masing kena ada usaha ke arah itu. Dan bila kita lakukan itu, kita kena lakukan dengan ikhlas lah. Bukan sebab orang kan, bukan apa orang kata. Kita usaha untuk menghayati Islam yang benar ni bukan untuk tujuan supaya orang nampak kita baik, bukan supaya orang nampak kita hebat, bukan supaya orang nampak kita alim, bukan supaya orang nampak kita warak, bukan. Kalau kita letakkan itu, habislah tuan-tuan. Maknanya setiap orang kena ada usaha untuk menghayati Islam dalam diri dia. Dan Islam ni apa tuan-tuan? Islam adalah pertama perintah Allah, dan yang kedua perintah itu dilaksanakan mengikut sunnah, mengikut ajaran Nabi SAW. Ini dua asas. Jadi kita perlu berusaha ke arah untuk menghayati Islam, iaitu bagaimana kita nak menghayati perintah-perintah Allah sesuai dengan sunnah. Jadi lagi banyak kehidupan kita mirip dengan kehidupan yang Allah redai, iaitu kehidupan Rasulullah, maka itulah yang terbaik. Jadi kita sepatutnya masing-masing kena ke arah itu. Jadi kita perlu saling mendukung ke arah itu. Jadi tak perlu maknanya kita tak perlu nak fikir apa orang kata, yang penting apa yang Allah kata, apa yang Nabi kata. So semua orang berusaha ke arah itu, insya-Allah kan. Yang berlaku hari ni kita banyak melihat orang lain. Dan kadang-kadang pandangan kita tu lebih kepada pandangan yang su'ulzan, sangka buruk. Itu nak menunjuklah tu. Itu nak inilah tu, itu nak. Jadi kadang-kadang itu menyebabkan akhirnya kita tidak bersatulah. Kita makin berpecah antara kita bila kita saling melihat keaiban. Sebab itu kita ni ada dua mata. Kata ulama, mata kanan ni tengok baik orang. Mata kiri ni tengok buruk kita. Kata ulama, katalah ada 100 poin. Kita ni, mata kanan ni tengok baik orang. Maksudnya orang tu ada 99 dia punya kejahatan. Tapi ada satu kebaikan dia. Tengok kebaikan dia. Hargai kebaikan dia. Appreciate kebaikan dia. Kita pula, mata kiri tengok jahat kita, tengok buruk kita. Kita ni ada 99 kebaikan. Ada satu je yang buruk. Tengok buruk kita tu. Tapi kita terbalik. Hari ni kita lihat kita lebih suka tengok buruk orang walaupun dia banyak kebaikan. Dan kita pula suka tengok baik kita sedangkan kita banyak yang buruk. Jadi itu yang sebab menjadi kita tak bersatu, saling melihat orang dengan pandangan negatif tadi. Jadi sebenarnya masing-masing kita perlu usahalah untuk bawa Islam yang sebenar dalam kehidupan kita. Dan jangan kisah apa orang cakap, yang penting apa Allah cakap. Yang penting apa Nabi cakap. Syamah Panjamila. Ada yang lain ke? Masya-Allah. Boleh. Oh yang tadi dari segi akidah macam mana? Tengok jugalah kalau dia menolak penghayatan Islam tadi dengan keyakinan bahawa dia yakin Islam tu salah, Islam tu tak betul, ini boleh rosaklah akidah dia, ya. Tapi kalau asbab kelemahan diri dia, dia tak mampu nak menghayati Islam yang sebenar sebab lemah iman kan, tak ada masalah lah. Sebab dia mengaku itu betul sebenarnya, aku yang tak boleh buat, tak apa. Tapi kalau dia menolak, dan dia menolak itu dengan hati dia menolak kebenaran perkara itu, ini bahayalah, boleh merosakkan akidah dia, ya, boleh terkeluar Islam dan sebagainya. Na'udzubillah lah. Jadi kena hati-hatilah, insya-Allah. Baik, saya kira kalau tidak ada untuk malam ni yang lain, ada kan yang lain? Ada ya. Masya-Allah, saya mohon maaf tuan-tuan dan puan kalau ada salah silap terkasar bahasa. Mudah-mudahan kita jumpa lagi insya-Allah
Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga nanti, insya-Allah ya. Baik, mari sama-sama kita mendekatkan tangan, kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anta khalaqtana, ya Allah, Engkaulah Tuhan yang telah menjadikan kami, wa anta tahdina, Engkaulah Tuhan yang telah memberi kami hidayah, wa anta tut'imuna, Engkaulah Tuhan yang telah memberi kami makan, wa anta taskina, Engkaulah Tuhan yang telah memberi kami minum, wa anta tumituna, Engkaulah Tuhan yang mematikan kami, wa anta tuhyina, Engkaulah Tuhan yang menghidupkan kami. Ya Allah, di malam hari ini, di malam daripada malam bulan Rajab yang penuh keberkatan ini, ya Allah, kami mendatangkan ke hadrat-Mu. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu, pandanglah kami dengan pandangan kasih dan sayang-Mu. Ya Allah, Engkau berkatilah pertemuan kami ini dan jika ianya sebagai asbab untuk kami ini bertambah dekat dengan-Mu, bukan bertambah jauh daripada-Mu. Ya Allah, kami banyak dosa, ya Allah. Engkau Maha Pengampun. Ampunilah dosa-dosa kami. Kuatkanlah iman kami. Tunjukilah kami jalan yang benar lagi lurus. Masukkanlah kami dalam golongan orang-orang yang saleh, dalam golongan orang-orang yang salihah, dalam golongan insan-insan yang bertakwa, dalam golongan insan-insan yang berjaya. Berjaya di dunia yang sementara ini, berjaya di kubur, berjaya di padang mahsyar, berjaya di titian sirat, hingga ke syurgalah kami dengan selamat. Ya Allah, sesungguhnya kami sedar bahawa kehidupan kami ini adalah kehidupan yang sementara. Akan datang satu hari, akan datang satu saat, kami pasti akan dimandikan orang, kami pasti akan dikafankan orang, kami pasti akan disembahyangkan orang, kami pasti akan diusung ke tanah perkuburan, kami pasti akan ditinggalkan di dalam tanah tanpa teman, tanpa kawan. Tetapi amat kurang bekal kami, oh Allah, amat kurang persiapan kami. Ampunilah segala kealpaan kami, ampunilah segala kelalaian kami. Berilah kekuatan kepada kami agar kami mampu menggunakan sisa-sisa umur kami, saki baki hayat kami yang masih ada ini dengan sebaik-baiknya, mentaati seluruh perintah-Mu, menjauhi seluruh larangan-Mu. Hidupkanlah kami dalam taat, matikanlah kami dalam taat. Hidupkanlah kami dengan iman, Islam dan ihsan. Matikanlah kami dalam iman, Islam dan ihsan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami semua ada ibu, kami semua ada ayah. Sesungguhnya ibu dan ayah kami telah banyak bersusah payah untuk kami. Kami takkan mampu untuk membalas seluruh jasa baik ibu dan ayah kami ke atas kami selama ini. Engkau terimalah itu sebagai ibadah mereka, ya Allah. Engkau terimalah itu sebagai amal salih mereka yang Engkau terima dengan sebaik-baik penerimaan. Dan Engkau ganjarlah mereka dengan sebaik-baik ganjaran. Ya Allah, kasihanilah ibu dan ayah kami sebagaimana mereka telah mengasihani kami, mendidik dan mengasuh kami sejak kami dari kecil lagi. Ampunilah dosa kedua ibu dan ayah kami. Bahagiakanlah kehidupan ibu dan ayah kami di dunia yang sementara ini, di kubur, mahsyar dan sirat, hingga ke syurgalah ibu dan ayah kami dengan selamat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Permintaan yang sama kami pohonkan untuk anak-anak kami, isteri kami, suami kami, adik-beradik kami, ibu mertua, bapa mertua kami, rakan-rakan kami, guru-guru kami, sanak saudara kami, datuk nenek kami, jiran-jiran kami, ahli qaryah kami, para pemimpin kami, para pimpinan kami, para ulama kami, seterusnya umat Islam yang lain, waimah yang masih hidup maupun yang telah mati. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kepada mereka yang telah pergi dahulu daripada kami, khususnya dari kalangan kaum kerabat kami, guru-guru yang pernah mendidik kami, kawan-kawan yang pernah susah dan senang dengan kami, tidak ketinggalan kepada seluruh umat Islam yang lain,
yang telah mendahului kami menghadap-Mu. Mohon apalah kiranya, oh Allah, Engkau letakkanlah roh-roh mereka di kalangan orang-orang yang Kau kasih lagi sayang. Engkau luaskanlah kubur mereka seluas sarjana mata memandang. Engkau jadikanlah kubur mereka satu taman daripada taman-taman syurga. Engkau ampunilah dosa-dosa mereka. Engkau permudahkanlah urusan akhirat mereka. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Bagi kami yang masih hidup ini, kami sedar kami sedang menunggu giliran untuk kami kembali kepadamu. Kami hanya mengetahui tarikh lahir kami. Kami tidak tahu tarikh mati kami. Kami hulur tangan kami kepadamu, oh Allah. Pimpinlah kami, pandulah kami, bimbinglah kami, didiklah kami, agar kami senantiasa berada di bawah naungan hidayah-Mu. Kiranya telah sampai saat ajal kami, matikanlah kami dalam husnul khatimah, jangan matikan kami dalam su'ul khatimah. Ya Allah, kami tak pandai berdoa, kabulkanlah segala harapan-harapan kami, segala cita-cita kami, dan segala kehendak-kehendak kami. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilmi, hiasilah kami dengan adab dan pekerti yang baik, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan takwa, wa jamilna bil afiyah, cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Ya Allah, sebelum tangan ini kami turunkan, kiranya ada di antara kami ini yang sakit, mohon Kau sembuhkanlah sakitnya. Jika ada di antara kami ini yang punya masalah, mohon Kau permudahkanlah jalan-jalan penyelesaiannya. Jika ada di antara kami ini yang punya hajat, mohon Kau kabulkanlah akan hajat-hajatnya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, gunakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripadamu. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Wal-Asr. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu was-solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Allah. Terima kasih semua atas perhatiannya. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Sama-sama. Terima kasih ya. Saya mohon diri dulu. Assalamualaikum.